Panjang, panjang, panjang. Bawah 20 je. Aduh, letih. Berapa sampai? Dekat pukul 1 lah sini. Sini dekat pukul 1. Aduh, dia orang ni. Tak tekan. Lepas tu lepas Gombak lega sikit. Lepas ke tempat ni tak nak tak suka dia lah macam ni. Sanggup habiskan minyak, bazirkan minyak daripada buang 50 sen. Inilah penyakit kan. Kita tak ada hal. Minyak okey, minyak serikat kan, tak lagi ni kurang lah.
Oh, tekanan. Ke kanan macam ni. Parking tu lama lagi elok lah. Tidur dulu ke situ betul. Aduh, ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9. Cilok masuk. 10 masuk cilok. Aduh. Jangan nak top up semua sekali ni. Lepas kita buang minyak lagi kali. Minyak dah lah mahal. Kereta punya kat tengah ni. Aku ni lori. Aku dah boleh masuk lah lorong ni. Aku masuk dah ni. Ada palang tu. Aduh. Putih lah. Lama dah. Tengok tu Myvi tu. Hitam tu. Nampak lagi jauh. Tengok dia main silap. Hebat tu. Hebat Myvi tu. Ada cilok depan ni. Ni mesti ada ni. Nampak tu. Tu lagi. Big lagi Myvi hitam. Cuma orang tu masuk juga. Cilok juga. Kita duduk batu. Dia kasi cilok. Apa nak dia kata? Sambung je lah. Senggol ke sikit baru dia ada rakan. Senggol je bang, senggol je. Senggol je sikit.
lagi speedy. Oh, tu depan. Pagi boleh masuk jalan motor, ikut motor tu. Tak tahan tu. Ikut yang motor. Itu yang jadi lama sangat tu, banyak. Oh, taksi pula. Masuk. Silakan. Tak ada hal, orang tak marah. Masuk je. Silakan. Lori pula. Silakan, dipersilakan. Tak ada hal. WTM 3024. Berangai lah. Tak ada hal. Masuk je. Kita bagi. Jangan risau. Palat. Dah kena. Semua nak tepak. Ini perempuan bawa ni. Pelanggar ke orang? Bukan akal. Aku rasa nak maki pun ada ni. Sabar je lagi ni. Kan kena kecam kan, kena maki ni. Tengok ha. Penting macam ni. Macam Grab ni. Berani kau silap aku kat sini. Nak kena libah dengan trailer, try kat sini. Divider tu je aku bagi kan. Panjat divider tu cari. Berani silap. Ni yang berani je. Tak suruh naik divider je dah silap sini. Dah ada akal. Tak nak tunjuk pada kereta, tunjuk ke semua sekali. Sikap pemandu. Sebab tu lah terjadinya banyak kemalangan. Jalan raya ni banyak kemalangan. Jangan salahkan orang lain, salah diri sendiri, salahkan sikap diri sendiri tu.
saja buat kali ni untuk di